Memen. Kami Aceh ya. Kami Aceh, asli Aceh. Hidup di Aceh. Hidup di Aceh. Hidup Jawa banyak. Banyak perampuan dah mah. Pui dah mah. Yo. Buat. Pun baru ah. Kita mengnya. Pui dah mah. Ate. Jadi ya kan. Engke berarti ate ai perkara kau main kau. Ha, ni anji ja liko lampu benda. Nah, dah kot dah macam lah. Sebenarnya nak pada umboh lah. Ha? Nak pada umboh lah. Macam? Hotel dengan hajak dengan ha? Oh, je tak ya. Tak mahu dah lah. Okay. Oh, botol kau tak ada ni baju. Sen de olsun gerek yok. Kuran döndü. Sen için de olsun ha. Thank you.